Projek hidroelektrik Nenggiri yang bakal siap pada pertengahan 2027 dijangka memberi manfaat kepada masyarakat tempatan khasnya orang asli. Lembah Nenggiri iaitu tapak pembinaan empangan hidroelektrik sebenarnya adalah kawasan penemuan pelbagai artifak dan bahan prasejarah yang terawal di negara ini. Ikuti laporan khas pembinaan empangan Nenggiri siri kedua bersama wartawan Muzamil Abdullah. Pada November 2022, Malaysia dikejutkan dengan penemuan rangka manusia prasejarah yang lengkap bersama artifak lain di Gua Keledung Kecil di Lembah Nenggiri oleh pasukan penyelidik dari Universiti Kebangsaan Malaysia, UKM. Rangka manusia yang berusia antara 14,000 ke 16,000 tahun itu mengatasi rangka Perak Man yang ditemukan pada 1991 di Lenggong Perak yang berusia antara 10,000 sehingga 11,000 tahun. Artifak lain yang ditemukan termasuk peralatan batu, tembikar, peralatan pengebumian dan lukisan dinding yang menyumbang kepada dapatan fakta baru berkait amalan pengebumian dan evolusi sosiobudaya kehidupan zaman prasejarah di Lembah Nenggiri. Kabaran besok adalah untuk kita nak menganalisis secara terperinci 70,000 artifak itu yang akan mengambil masa lamalah. Dan itu mungkin pihak kerajaan negeri dan juga Jabatan Warisan Negara akan meminta bantuan daripada pihak universiti. Penemuan bersejarah ini merupakan sebahagian daripada 71,289 sumber khazanah warisan dan bahan prasejarah yang ditemukan di kawasan Lembah Nenggiri semasa pasukan UKM menjalankan kerja-kerja ekskavasi arkeologi menyelamat untuk projek hidroelektrik Nenggiri. Bagi memastikan sejarah dan nilai artifak tidak luput ditelan zaman, kesemua bahan arkeologi ini akan ditempatkan di dalam sebuah galeri mini yang bakal dibangunkan oleh Tenaga Nasional Berhad berhampiran Empangan Nenggiri untuk dipamerkan kepada orang ramai. Pembinaan projek Empangan Hidroelektrik Nenggiri bermula pada Mac 2022. Susulan itu penempatan semula masyarakat orang asli di Pos Tohoi, Pos Pulat dan Kampung Kuala Wias akan dilakukan secara berperingkat. Menurut TNB Genco, setiap ketua isi rumah orang asli yang akan dipindahkan bakal menerima sebidang tanah seluas 0.5 ekar yang akan menempatkan sebuah rumah berkeluasan 75 meter persegi. Ini kita sudah buat dua pembayaran lah pampasan pada 9 hari bulan dan juga pada 14 hari bulan 8 baru ni. Dan seterusnya nanti bila proses penempatan baru mungkin akan ada lagi pampasan yang kita sebutkan tadi itulah pelaksanaan rumah, pelaksanaan ya. Bantuan sara hidup. Bantuan sara hidup dan juga elok perpindahan itu semua akan jadi kira lah. Dan ini semua telah dipersetujui bila kita berbincang bersama dengan penduduk dan juga dengan bantuan JAKUA dan juga kerajaan negeri. Selain itu, ketua isi rumah juga akan menerima saraan sementara meliputi allowance perpindahan bernilai RM500, bantuan keperluan dapur asas bernilai RM200 serta allowance sara hidup bulanan bernilai RM700 untuk tempoh minimum 48 bulan. Bagi pampasan kawasan perkuburan, setiap waris berhak menerima wang pampasan sebanyak RM500 untuk setiap kubur yang tidak dapat dipindahkan. You all tengok bantuan dia atau compensation dia bagi pelbagai tau. Bagi tengok, I think this is the best lah dia bagi. Sekarang kita lihat kan dia bagi pampasan because of kerugian dengan tanah. Nanti bila dia orang move, pihak berkenaan akan bagi bantuan sara hidup dia sehingga 5 years sehingga dia punya sosio ekonomi bagi sebab kalau kita tengok tadi kan design the layout tu rumah dan tanah juga. So sementara hasil tu dapat, TNB akan bagi lagi pampasan. Menurut pihak TNB, kawasan yang di mana saya berada sekarang ini iaitu di Pos Tohoi akan ditenggelami air setinggi 1.5 meter. Namun proses pemindahan tidak akan bermula sehingga tahun 2026. Dan sementara itu mereka akan terus pada di sini dan pada tahun 2026 barulah mereka akan mula berpindah dan di kawasan baru itu ianya akan dilengkapi dengan pelbagai kemudahan di mana setiap ketua isi rumah akan diberikan tanah, setiap rumah yang diambil akan diberikan rumah baru yang lebih selesa dan mereka juga akan diberikan bantuan sara hidup dalam tempoh minimum 4 tahun. Sementara menunggu buah-buahan dan tanaman yang mereka tanam di kawasan baru itu kembali membuahkan hasil. Zamil Abdullah, Bernama TV.